بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل الأقدة من رسالنا يفقه قولنا بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم Rabbi adakhilna mudukhala sidikin wa akhrijna mukhraja sidikin wa ja'alna biladuka sultanan nasira Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa makana minal musyrikin Qalallahu Ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun Salla Allahu alaihi. Hadirin al yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi kesyukuran atas nikmat yang Allah berikan pada kita di awal hari dengan suatu nikmat yang terbesar iaitu lah nikmat hidup atas dunia setelah kita tidur dengan nyenyak dalam satu tempoh yang Allah berikan kemudian Allah masih izinkan lagi untuk nyawa kita berada dalam jasad kita dan kita dapat bernafas seperti biasa seperti mana hari-hari yang lalu di samping kita hidup dalam keadaan Allah kurniakan pada kita nikmat iman dan Islam di luar sana ada rakan-rakan kita yang Allah berikan nikmat hidup tapi mereka hidup dalam keadaan tidak mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala tidak dapat iman dan nikmat iman ini merupakan nikmat yang paling berharga kerana ia merupakan kunci untuk kita untuk Allah taala terima segala amal-amal kita. Mungkin ada di kalangan saudara-saudara kita di luar sana yang hari ini merupakan hari yang amat genting ataupun getir bagi mereka apabila mereka tidak lagi diberikan peluang untuk teruskan kehidupan Waktu yang mana mereka amat amat menentukan keadaan dirinya sama ada menjadi ahli syurga ataupun ahli neraka. Dan ada di kalangan mereka yang memohon merayu pada Allah Ta'ala untuk hidup kembali kerana kurangnya amal, kurangnya bekalan dan persiapan untuk kita untuk mereka bau bertemu dengan Allah Ta'ala. So, kita hari ini di antara Makhluk ataupun hamba-hamba Allah Taala yang masih lagi diberikan peluang untuk kita menambahkan amal soleh kita, ketaatan kita, memperbetulkan kembali segala kesilapan dan salah kita, dan berpeluang untuk kita mohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan taubat yang bersungguh-sungguh, insya Allah. Tetapi yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Pentingnya kerana amal-amal soleh yang ikhlas yang dikerjakan itulah amal-amal yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nanti amal-amal yang kita lakukan sepanjang hidup kita ini sama ada amal yang baik ataupun yang buruk akan di diletakkan ataupun ditimbang di akhirat ataupun diletakkan dalam mizan di akhirat yang mana timbangan akhirat ini merupakan timbangan yang paling tepat. Eh? Yang disebutkan seluruh ini timbangan yang paling tepat. Eh? Sehingga setiap diri kita tidak akan dirugikan. Walaupun sekadar amal, walaupun amal yang paling halus eh, sebesar eh? misqalah habbatin min khardal. Walaupun amalan itu sebesar sebesar zarah ataupun biji sawi sekalipun semuanya akan diletakkan, didatangkan kepada kita. Dan ada amalan-amalan di samping kefarduan-kefarduan yang Allah tetapkan kepada diri manusia untuk dilaksanakan. Ada amalan-amalan yang boleh membantu untuk memberatkan lagi mizan di akhirat. Memberatkan lagi timbangan mizan di akhirat. Iaitulah berat pada timbangan amal soleh. Yang mana amalan-amalan ini tuan-tuan merupakan amalan-amalan sunat yang nampak kecil ataupun mudah tapi dia berat pada timbangan mizan. Apa dia? Di antara amalan manusia itu terdapat beberapa amalan yang memiliki nilai yang sangat besar di sisi Allah. Sehingga dapat memberatkan timbangan kebaikannya di akhirat. Salah satunya ialah akhlak mulia yang dimiliki oleh seorang Muslim. Abu Daud dan At-Tirmizi meriwayatkan daripada Abu Darda bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ma min syai'in asqalu fil mizani min husnil khuluq. Tidak ada sesuatu amalan yang paling berat diletakkan di atas timbangan seorang mukmin daripada akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia ini memberatkan timbangan mizan kita di akhirat. Jadi, datang akhlak akhlak dan juga kehidupan sebagai muslim dan mukmin ini tidak boleh dipisahkan. Bahkan akhlak ini menjadi uh, akhlak ni me menjadi uh, bukti keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dia adalah hasil hasil daripada keimanan kita jadi ibarat seperti kita ni Seperti sebatang pokok eh. Eh. Kuatnya pokok itu bergantung kepada Yang pertamanya Akarnya Betul tak? Eh. Kuat pokok itu Ataupun lemahnya pokok itu berdasar kepada kekuatan akarnya. Kalau pokok, orang kata pokok-pokok perbandaran lah, Pokok-pokok bandaran yang ditanam oleh majlis-majlis perbandaran. Dikatakan, Allah Allah betul ke orang yang kerja kat bandar, perbandaran kelas mana. Katanya pokok-pokok tu dia tak ada akar tunjang. Maknanya pokok yang dah anak dah pokok tu, ditanam di tepi jalan, pokok tu dia tak ada akar tunjang. Bila tak ada akar tunjang, bergantunglah kekuatannya, kalau ditiup angin boleh tumbang. Jadi pokok ni kekuatannya berasal pada akar akar ni. Kalau akar tunjangnya kuat menjunam ke dalam maka kuatlah pokok tersebut. Macam tu juga bangunan pun kalau pilingnya kuat ke dalam eh, kuatlah. Begitu juga gunung ganang dan dalam dalam kajian geografi lah muka bumi Berapa tinggi bukit ataupun gunung tu Begitulah dalamnya dia punya Paksi dia ha, Betul paksi Dia punya uh, Kedalamannya lah eh? Maknanya kalau gunung Kinabalu tu setinggi tu Maka dia punya Apa eh, tak apa ya Dia punya tu lah Kedalamannya tu Tunjangnya itu sedalam itu. Macam macam kain ataupun kapet tu kan. Kalau di kita kita bertemukan dengan pertumbungan, dia akan dia akan melipatkan lipatan itu setinggi lipatan tinggi dia terlipat dan kedal kedalamannya pun sama. Macam itulah gambarannya teori geografi itu kan ke bumi jadi tu sebab tu gunung-gunung dan bukit ni menjadi paksi paksi kepada bumi kan jadi kalau bumi tu di kalau bukit gunung tu digondolkan ditarah jadi dia tak seimbang jadi daripada akar yang yang subur akar yang kuat akan menumbuhkan dahan yang kukuh kan Daripada dah dari itu batang yang kukuh, daripada batang itu menumbuhkan dahan dan daun-daun yang, yang banyak. Lalu pokoknya kalau dibaja dengan baik, baja yang berkualiti, dipagar, maka dia akan menumbuhkan buah-buah yang manis, buah yang elok, buah yang sedap. Macam itulah gambaran kepada kita ni manusia. Akar kita itu ialah akidah. Akar manusia ialah akidah dan tauhid. Kalau kukuh akidahnya, maka secara langsung dia akan menghasilkan sebuah diri manusia yang baik akhlaknya. Akhlak yang mulia, dia terhasil daripada akidah yang kukuh akidah yang mantap. Akidah yang mantap akan melahirkan eh? melahirkan seorang individu yang berusaha patuh melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala. Syariat itulah dahan-dahan, gambaran -dahan, kepada dahan. Eh? Bila dia seorang yang berakidah yang kuat dan patuh pada perintah Allah Ta'ala Secara langsung dia akan menghasilkan buah-buah akhlak yang mulia yang berikan manfaat kepada orang lain. Kita sebagai individu akhlak kita dia sesama manusia. Akhlak kita sesama manusia je kena jaga. Maknanya mata akhlak kita, mata kita, mulut kita, tangan kita. Eh? Dan akhlak ini memberikan gambaran kepada kepribadian kita. Eh? Bahkan akhlak mulia ini boleh menjadi sebagai sumber dakwah. Ada orang dia berdakwah dengan cara bercakap, ya, berceramah, berpidato. Itu pun kalau akhlaknya baik, ucapannya elok, beradab dan sebagainya, maka dia akan melahirkan kebaikan kepada orang lain. Ada seorang mungkin dia tidak mampu bercakap. Tapi dia menunjukkan akhlak budi pekerti yang baik. Itu dah tu adalah peristiwa gaza yang kita sedang lalui kita lihat hari ini. Ada seorang uh, influencer tak influencer uh, per, apa nama istilah Melayunya ni pe uh, apa ni influencer ni pe pengaruh. Pempengaruh pem, pem, dalam bahasa lah. Influencer dalam media sosial lah. Eh? Uh, yang terbaru ni uh, Megan Rice. Megan Rice ni kalau kita tak kenal lah. Eh, tapi kalau orang yang memang duduknya dalam selalu dalam media sosial Megan Rice ni dia ni uh, pencipta kepada program uh, non-muslim read the Quran orang-orang bukan Islam membaca Quran. Eh? Dia ada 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 pengikut je. Hampir seratus ribu orang lebih pengikut ni. Dan yang mengikut, dia ni bukan Islam asalnya. Dan dia buat satu program uh, online untuk dia bukan sebagai non-Muslim, dia mengkaji Quran. Dan bagusnya dalam kumpulan yang mengikuti ni ramai yang bukan, ya ramai Islam. Ramai Islam ikut dia, ikut grup ni. Dan bakunya yang Muslim dalam tu orang yang berilmu lah, eh, bukannya pengikut orang yang berilmu eh, bila dia buka isu tentang baca Quran, dia macam bertadabbur, tadabbur Quran. Eh. Nanti orang yang pengikut dia yang Muslim dalam tu dia akan komen, komen dan bagi panduan-panduan tentang penerangan tentang isi ayat-ayat yang dikongsikan. Kan yang terbaru ni bila isu Gaza ni dia lihat begitu menakjubkan keadaan orang-orang Gaza yang uh, menghadapi uh, begitu dahsyatnya uh, musibah yang mereka timpa tapi mereka dalam keadaan yang begitu tenang dan sabar. Eh? Lalu dia begitu kagum dengan dengan bagaimana orang Muslim Gaza ni boleh begitu. Sebab orang orang bukan Islam ni, orang kafir ni dan tuan, tuan bila mereka ditimpa musibah, biasanya mereka akan depression. Depression ni macam tekanan, gila, bunuh diri sebagainya. sebab mereka tak ada panduan. Tak ada panduan. Tapi bila tengok orang Islam Gaza ni bila ditimpa dengan begitu dahsyat Anak-anak isteri mati mereka boleh lagi bersabar, boleh lagi senyum. Eh? Maka dia pun dalam dalam perbicaraannya dalam Al-Quran dia Ayat-ayat tertentu ha, maka dia akhirnya dia masuk Islam dalam sehari dua yang lepas dia masuk Islam eh, itu contoh akhlak kita ha, akhlak itu oleh rakyat Palestin walaupun mereka diuji dengan begitu dahsyat tapi mereka penerimaan mereka terhadap musibah yang menimpa itu merupakan satu akhlak eh, mereka tidak melatah tidak mengamuk tidak apa semua itu pun satu bentuk akhlak eh? Dan sifat ataupun akhlak mulia ni Tuan-tuan akan memberatkan lagi Mizan kita di akhirat Kita dengan sesama ahli keluarga Anak-anak, isteri, suami Kena ada akhlak yang mulia Dengan jiran tetangga Dengan adik-beradik kita saudara marah kita eh? Maka kita sebarkan akhlak yang baik eh? Maka akhlak yang baik ni Akan memberikan kesan kepada masyarakat Lalu mereka pun membentuk suasana yang baik dan dicontohi lagi. Maka dia akan ha, memberatkan lagi mizan di akhir. Yang keduanya tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Selain daripada akhlak yang mulia memberatkan mizan. Begitu juga kalimah tasbih dan tahmid. Untuk mengagungkan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Meski puringan pada lisan, namun kalimah-kalimah kalimah ini akan menjadi pemberat timbangan pada hari kiamat nanti. Dalam hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Kalimatani khafifatani ala lisan taqilatani fil mizan wa habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim Nabi SAW alaihi wasallam bersabda dua kalimah yang sangat ringan pada lidah namun sangat berat di timbangan akhirat juga sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim dua kalimah ni tuan-tuan sangat ringan pada lidah Subhanallah wa bihamdi subhanallahil a'zim Ada masalah tak nak sebut? Ada sini ada masalah nak menyebutnya Kita tak boleh nak sebut lidah keras ke apa ke Pelat, jawunnya kuat sangat Tak ada, ada, ada. ada masalah Subhanallah wa bihamdi subhanallahil a'zim Sambil-sambil baring pun kita boleh zikir dua kalimah ni Walaupun dia sangat ringan pada lidah untuk menyebutnya. Tapi sangat memberatkan mizan kita di akhir. Eh? Sangat memberatkan mizan kita di akhir. Kerana ganjarannya begitu besar. Sebelum ni kita kongsikan. Mizan ni. Mizan akhirat ni. Kalaulah diletakkan bumi dan seluruh cakrawala langit yang ada di atas ni diletakkan atas mizan masih ada lagi ruang maknanya besar sangatlah tuan-tuan tapi sebesar-besar itu pun mizan apabila datangnya pahala menyebut subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim dia akan memberatkan kebaikan kita jadi rugilah bagi siapa yang sekarang ni masih hidup atas dunia dia tidak menjadikan zikir ni sebagai amalan Makanya lebih lagi dua kalimat ini amat dicintai oleh Allah Ta'ala bagi siapa yang selalu menyebutnya. Amat dicintai oleh Allah Tuan-Tuan. Di akhirat ni tidak ada benda yang lain yang kita akan bergantung harap melainkan semata-mata oleh kita bergantung kepada simpati Allah taala. Dan untuk kita nak mendapat cinta Allah taala ni tuan, tuan tak perlu kepada modal yang besar. Hanya dengan kita memperbanyakkan berzikir kepada Dia subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Kalah kalau kita nak mendapat cinta daripada manusia, betul tak tuan-tuan? Eh, ha? tuan ingat tak masa nak eh, ha? nak bertunang dengan isteri masing-masing? Belanja pernikahannya, hantarannya berapa ribu? Eh? Ha? Ada orang tu ah, ha, lagi hebat kan sempena 11 November ah, ha, hantarannya 11,000 Seratus ringgit 11 sen ha, satu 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 macam ha, itu contoh. Dulu ada saya ingat Masa tahun bila tu 88 ribu 888 88 sen ha, tu. tu nak belanja Nak mendapat Cinta manusia kan Lepas tu kita sayang cinta dengan rumah. Nak beli rumah lagi beratus-ratus ribu. Kalau kat Meru paling kurang pun rumah pun dah tiga ratus ribu lebih. Betul tak? Rumah yang saya beli yang saya duduk sekarang tahun 2008 seratus tujuh puluh ribu je. Sekarang rumah yang sama macam tu dah 300 ribu kat Meru. Eh, nak kereta, nak kereta yang cantik pun lagi mahal harganya. Makin canggih, makin mahal. Tapi nak meraih cinta Allah Ta'ala tak perlukan wang ringgit begitu. Dan, eh, dengan kita memperbanyakkan puji-pujian pada Allah Ta'ala. Eh, Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Eh, Maka di akhirat besok Hamba Allah itu akan menjadi Hamba yang dicintai oleh Allah Ta'ala Orang yang Kalau kita cinta pada seorang tuan, -tuan Tentunya kita akan jadikan tumpuan tuan -tuan. Eh, Kita sayang pada isteri kita Isteri kita minta sesuatu oh, Kerana kita sayang dia Kita belikan Kita kerja setiap hari 30 hari sebulan tuan, Kita kerja semata-mata kerana apa kerana nak memenuhi keperluan orang yang kita cintai betul tak makan minum belanja sesekala nak bawa jalan-jalan kan semuanya beli rumah beli kereta beli apa semuanya untuk ha? supaya orang yang kita sayang hidup selesa ha? isteri anak-anak mak ayah kita dan sebagainya okay? Eh? Maka di akhirat, tuan-tuan, kalau Allah cintakan kita, maka kita akan menjadi perhatian utama Allah Ta'ala. Pastinya, orang yang Allah cintai, dia tidak akan memberikan kesusahan dikala orang lain susah. Dikala orang lain mungkin kepayahan, dia akan mendapat naungan ha, daripada Allah Ta'ala. Antara tujuh golongan yang mendapat naungan. Kedalam ke keadaan orang lain, Ha? Dipanggil di mahkamah akhirat ha? Ditanyakan persoalan yang bertubi-tubi Tapi orang yang Allah cintai dalam hadis sebelum ni kan Allah panggil dengan penuh kasih sayang ha? Lalu dibicarakan dalam perbicaraan yang tertutup Kemudian didekatkan dirinya dengan Allah Ta'ala Lalu Allah tanya secara berbisik Ha, lalu tanyakan satu persatu, satu persatu, adakah kamu lakukan dosa ini, dosa itu dan dosa ini. Maka orang yang Allah cinta itu dia akan mengaku satu persatu dan dirasakan tidak ada harapan untuk dapat syurga. Lalu Allah ampun, ampun, hapus kirakan. Allah ampunkan dosa-dosa yang Allah sebut-sebutkan tadi. Lalu dalam timbangan mizan. Ha? dengan amal soleh yang dilakukan berat timbangan amalnya. Itu antara kelebihan yang orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Maka okay, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala dalam saki baki umur yang kita ada ni tuan-tuan tidak terlewat, belum lagi terlambat untuk kita meraih cinta Allah Ta'ala untuk kita mendapat memberatkan timbangan kebaikan kita dengan kita jadikan amalan zikir subhanallahu bihamdi subhanallahil azim sebagai amalan harian kita insyaallah begitu juga dengan amalan bersedekah yang dikeluarkan oleh seseorang daripada sumber yang halal sekecil mana pun sedekah itu Allah akan mengembangkan dan membesarkan pahalanya sehingga menjadi pemberat timbangan kebaikan di akhirat nanti. Al Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bi adli tamrotin min kas bin toyibin walayakbalulahu illa toyib Wa inna Allah ya taqabbaluha bi yaminih Thumma yurabbiha li sahibi kama yurabbi ahadukum Faluwahu hatta takuna mislal jabat Sesiapa yang bersedekah dengan sebiji tamar min kas bin tayyibin daripada harta yang baik harta yang halal wala yaqbalu Allah illa tayyib dan Allah tidak akan menerima melainkan yang baik sahaja. Summa yurabbiha li sahibihi ahadukum. Maka Allah akan menerima sedekah itu dengan tangan kanannya, yakni dengan penopong hormatan. Lalu Allah akan menjaga sedekah hambanya itu seperti salah seorang kamu menjaga binatang ternaknya. Lalu pahala itu mengembang hingga menjadi sebesar gunung. Ha, Tentu, ini gambaran kelebihan ganjaran yang berlipat kali ganda orang yang suka bersedekah. Kalau ustaz saya ni tak ada harta lah nak sedekah. tuan, -tuan Nabi memberikan satu gambaran mudah. Barang siapa yang bersedekah walaupun sebiji sebiji tamar. Sebiji tamar tuan-tuan, agak-agaknya berapa berapa nilai sebiji tamar tuan-tuan. Kalau Yusuf Tayyub tu dalam RM10 lah ambil contoh kan. Yusuf Tayyub tu ada berapa biji dalam tu? Banyak kan? Maknanya kalau sekotak tu RM10 Kalau sebiji dalam tu ambillah contohlah contoh 5 sen lah kan? Ada 5 sen 10 sen lah 10 sen kan? tak, Takkan 10 sen tu tuan, tuan ada? Tak ada, ada tak ada 10 sen, ada kan? Tak ada Orang ni duit shilling bersepah kan? Kat tanah orang tak kutip balik. Dulu dulu kita masih kecil kan. Eh? Pantang 20 shilling kutip je. Eh? 10 tu boleh belilah aiskrim kan. Eh? Tapi tengok ada kat 1k mana ada. Sepa Sepas-sepas 10 sen, 50 sen pun ada 20 sen. tak dikutip ke? Kalau saya saya kutip kan. Eh? Dah tak ada orang nak kutip je. Eh. Kalau lah 10 sen nanti takkan tak ada. Seorang hamba yang bersedekah sebiji kurma ataupun nilai sepuluh ikhlas kerana Allah Ta'ala. Allah sambut dengan penuh kemegahan, penghormatan. Dan pahalanya Allah simpan seumpama melihara seekor anak haiwan. Seperti haiwan ternakan. Dan pahala ini berkembang, berkembang, berkembang. Nanti di akhirat Allah akan pulangkan pahala itu sebesar gunung sebesar gunung tuan-tuan. Dengan dengan sebiji kurma tu sedekah sebiji kurma pahalanya sebesar gunung. Nak menggambarkan gandaannya. Tuan-tuan buat surau ni. Dan saya yakin tuan-tuan ada menyumbang untuk pembina surau ni. Eh? Seberapa banyak pun sumbangan tuan-tuan. Ikhlas kerana Allah Ta'ala. Gandaannya 700 kali ganda seperti mana ayat dalam Quran masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama sali habbatin ambata sawa asana bila fi kulli sumbulati mi'atu habbat wallahu yudha'ifu liman yasha bahkan lebih lagi satu pahalanya sedekah satu pahalanya 700 kali ganda malah lebih daripada itu dan gandaannya bukan setahun sekali macam dividen bank ASB bukan bukan gandaannya sebulan sekali bukan Ha? gandaannya tuan-tuan setiap masa setiap saat tuan-tuan eh? ada -tuan, sumbang RM10 untuk bina surau ni itu je yang mampu RM10 RM10 digabungkan dengan sumbangan-sumbangan yang lain dapatlah beli sekampit simen, dibancuh dengan pasir dapatlah ha? letakkan dalam satu tiang ni contohnya dalam tu ada nilai wakaf tuan-tuan sepuluh -tuan, ringgit maka selama mana bangunan ni berdiri kukuh siang malam waktu solat ataupun bukan waktu solat niat, dan niat wakaf tuan-tuan maka pahalanya tujuh ratus kali ganda setiap saat mengalir kepada pewakaf-pewakaf eh? bayangkan kalau bangunan serau ini berdiri kukuh beratus-ratus tahun Ataupun sampai hari kiamat yang tak tahu bila Maka gandaannya, pahalanya begitu besar Dan pahala ni tuan-tuan Kalau kita nampak tuan-tuan Memang berebut-rebut kita kejar Memang manusia akan berebut-rebut Kalau nampak pahala ni Sebab hari Nabi sebut Kalaulah manusia nampak pahala Solat subuh dan isyak berjemaah Nescaya mereka akan datang berduyun-duyun ke masjid walaupun terpaksa merangkak-rangkak. Kalau nampak. Nak menggambarkan bahawa pahala ni benda paling bernilai. Eh? Tapi kalau nampak tuan-tuan, naya kat kita juga. Tuan-tuan nak simpan mana pahala tu? Banyak. Sebab kalau nampak orang curi, eh, nak kena simpan pula, nak kena cari bangunan Sewa pula nak simpan segala pahala-pahala. Sebab tu Allah tak tunjuk sekarang. Kan? Allah tak nampakkan sekarang. Sebab dunia ni sempit. Dunia ni sempit. Akhirat tu luas. Jadi tunggulah nanti kat akhirat. Eh? Sebab manusia tak nampak lah. Allah uji. Sebab kita tak nampak lah. Itu merupakan ujian. Kan jadi pahala sedekah ni tuan-tuan berat dan dapat memberatkan mizan kita di akhirat. Jadi tuan-tuan bersedekahlah dalam tempoh usia yang ada ni tuan-tuan ha? dengan harta-harta yang tuan-tuan ada tuan-tuan buat wasiat ikut faraid tu pun niat sedekah juga tu dia bukan tak niat sedekah kan harta kita kita usia tiba-tiba Nanti kita meninggal dunia Kita nak bagi pula ke orang yang Anak-anak kita yang bukan Bersama-sama mengusahakan harta Yang kita kumpul masa hidup kan Itu sedekah juga Buat fara'id Di samping kita nak buat fara'id Jangan lupalah wasiat ha, Ni ada sebahagian Satu per tiga ni ha, Minta tolong sedekahkan Kepada mana Mak ke Masjid ke mana ke kan tu saham kita untuk akhirat untuk anak-anak yang masih hidup kita dia dapat bahagian untuk kita yang nanti meninggal dunia ada bahagiannya ha, akhirat kita ya right? jadi tuan-tuan Al Allah taala maka dalam usia yang ada ini maka perbanyakkanlah amal-amal antaranya ialah sedekah kerana sedekah ini pahalanya amat besar dan akan memberatkan mizan kita. Dalam hadis-hadis yang lain ada uh, dari Abi Ab dari Ibnu Abbas radallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud demi yang diriku di tangannya jika sekiranya segala langit dan bumi dan sesiapa yang, yang dan apa yang ada padanya dan apa yang ada di antaranya dan apa-apa yang ada di bawahnya diletakkan di sebelah mizan dan kalimah la ilaha illallah di sebelah yang lain maka mizan kalimah la ilaha illallah itulah yang lebih berat ini lagi dahsyat tuan dah, dah. amalan zikir la ilaha illallah kalaulah segala langit dan bumi dan apa-apa yang ada di antaranya apa yang ada di dalamnya langit dan bumi itu makhluk dan apa-apa yang dia ada di bawah bumi pun kalau dihimpunkan semuanya dan diletakkan di sebelah mi dalam mizan dan kalimah la ilaha illallah itu diletakkan di sebelahnya lagi maka kalimah la ilaha illallah itu lebih berat daripada segalanya itu masyaallah ya ini kalimah hebatnya kalimah la ilaha illallah. Jadi tuan-tuan amalkan. Ini amalan-amalan yang istimewa yang Allah berikan hanya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak diberikan kepada umat-umat yang lain. Hanya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi just, oleh itu tuan-tuan mati Allah Taala maka dalam tempoh usia yang ada kita tak ada banyak masa lagi tuan-tuan atas dunia ni kita bukan ada lagi umur seribu tahun, mungkin tidak lagi seratus tahun, mungkin tidak lagi tujuh puluh, lapan puluh tahun, tidak ada lagi. Eh? Allah alam kalau ada orang Kak Meru ni tiba-tiba umur seribu tahun, kan? mana tahu. Macam tak ada, tak ada harapan. Lah. Jangan berharap. <laughs> seratus tahun itu pun dah lotong hanya orang Jawa katalah. Kan? Setakat ni ada korea ni dah umur ni seratus tahun. Ada. Tak ada kan? Ada seorang ke dulu dulu ya dia 100 tahun. Setakat di kat Malaysia tu pun Tun Mahathir pun dah 98 lah. Dah 100 lah tak tahu lah. Tapi adik-beradik Tun Mahathir yang meninggal tu pun kakaknya pun semua dah 100 lebih umurnya kan. Maknanya keluarga dia Allah tak adikan umurnya panjang-panjang. Tapi itulah satu di Malaysia. Mungkinlah tak tahu kalau dia yang lain. Jadi kita jangan jangan uh, tak perlu berharaplah untuk umur panjang, tuan-tuan. Saki-baki yang ada umur ini, masa yang ada ini, maka kita manfaatkan sebaik mungkin dengan amal-amal soleh yang dinyatakan. Tadi mudah-mudahan akan memudahkan urusan kita nanti di akhirat insya-Allah. Urusan kita di hari perbicaraan, urusan kita di mahsyar, urusan kita di hari pertimbangan mizan akhirat. Tentang yang dimati Allah subhanahu wa ta'ala itu Itulah peristiwa timbangan mizan Yang semua orang akan hadapi Mudah-mudahan kita diselamatkan Dalam menghadapi situasi itu. Seterusnya tuan-tuan dan -tuan, Allah Ta'ala kita akan pergi kepada seterusnya iaitulah selepas peristiwa timbangan mizan manusia akan melalui satu lagi waktu saat dia itulah peluang merasai yang disebut sebagai haut ataupun telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keimanan tentang adanya telaga ataupun haut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan perbincangan yang tidak dapat dilepaskan daripada keyakinan tentang kebangkitan kembali pada hari kiamat. Seorang Muslim yang lurus imannya wajib meyakini adanya telaga ini. Kerana Al-Quran berbicara mengenainya dalam surah Al-Kawthar. Begitu juga dalam hadis-hadis sahih yang sangat banyak. Sesiapa yang hendak melihat semua hadis itu dianjurkan merujuk kitab Ba'asu wal-nushur wal Karya Imam Al-Hafiz Abu Al Bakar Al-Bayhaqi Tentang Taga Kausar ni tuan-tuan Banyak hadis yang menyebutkan ha? Dan Al-Quran Juga menyebutkan dalam surah Al-Kausar Inna a'udzimina Rajim Bismillahirrahmanirrahim Inna a'taina Kal-Kausar Fasallili Rabbika Wanhar innashani akahuwal abta ya yeah. jadi telaga kausar ini tuan-tuan adalah satu perkara yang wajib kita imani yang wajib kita yakini bau wujudnya telaga kausar jadi apa dia telaga kausar ni tuan-tuan ha? siapa yang layak untuk terima ataupun minum di telaga kausar ini Ahli hadis yang hidup sezaman dengan Al-Bayhaqi di Andalusia Iaitu Al-Hafiz Abu Omar Abi Ibn Abdul Bar Yang wafat pada tahun 463 Hijrah berkata Hadis-hadis tentang telaga Rasulullah SAW Mutawatir, sahih, tabid dan sangat banyak eh? Mutawatir, sahih, tabid dan bilangannya banyak eh? Beriman dengan telaga ini menurut majoriti kaum muslimin adalah wajib dan mengakuinya adalah lazim. Hanya ahli bid'ah ah daripada puak Khawarij dan Mu'tazilah yang mengingkarinya. Sementara ahli kebenaran selalu membenarkan apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut Syekhuna Dr. Mustafa Said Al-Khan, telaga adalah tempat yang pertama kali dituju oleh semua makhluk setelah mereka dibangkitkan. Hal ini kerana mereka semua dibangkitkan dalam keadaan yang sangat haus. Allah Alam. Ada pendapat menyatakan Telaga Kawasari tempat yang pertama dituju oleh manusia lepas dibangkitkan semula. Eh, tapi ada pendapat menyatakan bahawa Telaga Kawasari ini hanya diberikan kepada manusia yang yang terpilih selepas melalui proses yang lama di akhirat Selepas berada di padang mahsyar kemudian di uh, di di diadili di, di mahkamah akhirat kemudian di di apa di uh, berada di mizan itu satu proses yang terlalu lama tuan-tuan bi fiyam ingkana satu hari di akhirat bersama 50000 tahun Ha? di dunia Dalam keadaan yang waktu yang terlalu lama dan tak tentunya manusia ber, berada dalam keadaan kehausan. Maka setelah melalui proses-proses itu, maka ada di kalangan hamba-hamba Allah Taala yang terpilih dia akan dapat minum air di telaga Al-Kausar ini. Ya. Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada Anas bin Malik bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Bainama ana asiru fil jannah idza ana binaharin hafa hafatahu kibabud durri kibabud duril mujawwaf qultu ma hadza ya jibril qala hadzal kausar allazi a'taaka rabbuka fa idza tibuhu miskun azfar Ketika aku sedang berjalan di syurga dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tiba-tiba aku melihat sebuah sungai yang tepinya seperti kubah-kubah permata yang melengkung. Boleh bayang tak Aku bertanya, Ya Jibril, apa ini? Jibril menjawab, ini ialah kausar yang Allah anugerahkan kepadamu. Ternyata tanahnya adalah kasturi azfar. Hadis ini memang menunjukkan bahawa telaga kawasan berada dalam syurga. Namun airnya mengalir hingga ke padang mahsyar lalu berkumpul di telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan didatangi oleh umat baginda. Eh jadi maknanya punca punca air telaga Kaусаr ni daripada syurga. Eh? daripada sungai di syurga dan air itu mengalir sampai kepada ke padang mahsyar ataupun ayolah di padang mahsyar dan membentuk telaga yang namanya telaga Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, itu dia punya punca sumber air telaga Kausan. Okay. Imam Al-Bukhari meriwayatkan kepada Abdullah bin Amar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hawdhi masiratu syahrin." ma'uhu abyadu minal laban wa rihuhu atyabu minal misk wa kizanuhu kanuju misama man syariba minha fala yazma'u abadan telagaku seluas perjalanan satu bulan eh? satu bulan perjalanan tuan-tuan Andainya kalau berpusing telaga tu Orang buat pusingan perjalanan tu sebulan baru bertemu balik. Allah Allah macam tu lah. Eh, macam orang berjalan kaki daripada daripada Selangor pergi mana sebulan sabuk sampai sampai Mekah. Oh ni ada orang naik basikal kan? sebulan ni eh, sampai Mekah. Mana berjalan sebulan. Itu ha, tu dia punya besarnya telaga kawasan. Airnya lebih putih daripada susu eh, Susu tu dah putih dah Air telaga kawasan lagi putih Pak sedang kan Susu kalau kita tengok air susu pun Dah nampak Dia punya pekat-pekat dia tu pun dah sunuh kan Baunya lebih wangi daripada kasturi Cawan-cawannya sebanyak bintang di langit Barang siapa yang minum daripadanya tidak akan berasa haus selama-lamanya. Eh? Air kaosar, telaga kaosar ni, begitulah hebatnya. Eh? Baik. Setiap orang yang pernah menjadi umat Rasulullah SAW di dunia, sama ada yang beriman ketika baginda masih hidup ataupun generasi yang datang setelahnya, akan mendatangi telaga baginda untuk meminum airnya. Imam Abu Daud meruatkan daripada Zaid bin Arqam Katanya satu hari kami bersama Nabi SAW di suatu tempat Baginda lalu bersabda Ma, atu, ma antum juz'un min mi'ati alfi juz'in mimman yaridu alayyal haud Tidaklah kalian ini satu bahagian daripada seratus ribu bahagian daripada orang yang akan mendatangi telagaku. Seseorang bertanya kepada Zaid, berapakah bilangan kalian pada waktu itu? 700 atau 800 orang. Eh? Nabi beritahu, kamu ni adalah satu bahagian daripada 100 ribu bahagian orang yang akan mendatangi telaguku. Jadi orang tanya pada pada Sainal Zaid, masa tu kamu berapa bilangan? 7 ke 700 ke 800 orang. Eh. Jadi sekurang-kurangnya 80 juta orang akan berdesak-desak ataupun berasak-asak untuk mengambil air dari telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari itu antara jutaan manusia yang lain. 80 juta orang tuan, tuan dengan jumlah manusia pada masa itu agak-agak ramai ke tak ramai tuan-tuan? Hari ini jumlah umat Islam kurang 2 bilion atau 3 bilion di dunia. Eh? Kalau jumlah sekarang ini pun nisbahkan kepada 80 juta orang daripada 2 ke 3 bilion. 80 juta tu ramai tak? Tak ramai danta. Daripada 2 3 bilion. Betul 2 3 bilion kan? Eh? Tak ramai 80 dengan jumlah manusia umat umat Nabi Muhammad daripada zaman Nabi sampailah umat akhir zaman. Mungkin jumlahnya bertrilion-trilion tak terkira banyaknya. Untuk 80 juta orang ni tak ramai tuan-tuan. Eh? Tapi Nabi kata itulah jumlahnya yang bersesak-sesak untuk minum di telaga kaus. Agak-agak kita termasuk dah. InsyaAllah. Ha? Mudah Mudah-mudahan kita termasuk. Eh? Dengan tongkat di tangan Rasulullah, baginda akan memilih mana-mana orang yang diperkenankan meminum dari telaga itu dan yang mana yang tidak. Rasulullah yang pilih. Rasulullah tongkat yang Rasul pilih mana yang layak, mana yang tak layak untuk minum di telaga Rasulullah SAW. Imam Muslim meraihkan daripada Abu Hurairah bahawa para sahabat bertanya, Ya Rasulullah, bagaimana Tuhan dapat mengenali umat Tuhan yang datang kemudian? Ha, eh. Kalau umat yang umat Nabi yang hidup pada zaman Nabi, Nabi kenal. Tapi yang datang kemudian kita kita ni, yang hidup 1440 tahun selepas hidup Nabi, macam Nabi nak kenal kita? Agak-agak. Nabi kenal kita. Kita pun tak pernah nampak wajah Nabi, Nabi pun tak pernah jumpa kita. Macam mana Nabi nak bagi kita minum? Kadang-kadang eh. kita ambil anak kita kat sekolah. Semua seragam je bajunya kan? Sampai kita pun sebagai bapak pun mana satu lah nak aku. Ni. Tak aku tengok. Semua sama je bajunya, baju sekolah kan? Apa kau? Ayah angkat ah, ah baru tu kita dapat. Kan. Eh. Itu baru kita tengok ni jumlah ber, Berjuta-juta manusia. Macam mana Nabi nak tahu tu umat dia Bukan umat dia. Macam mana, -mana, -mana? Ha? Maka Sahabat tanya Rasulullah macam mana kamu boleh Kenal umat kamu yang kemudian Sekejap, Bagi dia menjawab. Tidakkah Kalian dapat bezakan Unta yang berwarna putih Dengan unta yang berwarna hitam ha, Nabi tanya balik Kamu dapat beza tak antara Unta putih dengan unta hitam. Mesti dapat Bezakan. Macam itulah gambaran Nabi. Ya eh? Macam mana Nabi nak kata? Sahabat kata, ya. Maka Nabi bersabda. Fa'innahum yaktuna ghurran mahajjalina minal wudu wa ana faratuhum alal al haw. alal yuzadanna rijalun an haudi kama yuzadul ba'iru dhal. Unalihim ala halumma fa yuqal innahum qad baddalu ba'dak. Fa aqulu sahqan. Uh, suhkan suhkan. Sesungguhnya umatku akan datang pada hari kiamat dengan ber, bersinar-sinarnya kepala dan kaki mereka akibat wuduknya. Nabi kenal umat dia berdasar kepada air wuduk. Maknanya bila dia ada air wuduk, dia, dia beriman, dia solat, dia taat perintah Allah Ta'ala. Maka anggota wuduk eh, anggota wuduk kita akan bercahaya. Wajah muka bercahaya, tangan bercahaya, telinga, kaki bercahaya. Itulah tanda yang Nabi dapat kenal dia umat ni. Ha ustaz. Untuk sebab tu Nabi kata boleh beza antara unta unta putih dengan unta hitam. Orang yang tak ada sinar pada wajahnya mana dia tak ada wuduk. Bila tak ada wuduk, tak wuduk ni dan tuan bukannya orang kafir je tak wuduk. Orang Islam pun dia tak wuduk. Dia Islam tapi tak semayang. Ha, ramai. Dalam kajian, dulu ada pernah kajian kan, remaja yang tak solat. Yang tak sempurna lima waktu solat sehari. 80 peratus. Yang tak sempurna lima waktu solat. Mungkin dia semayang zuhur. Mungkin, tapi subuh dia langgar. Isyak tak semayang. Mudah-mudahan bukan termasuk dalam golongan ahli keluarga kita. Jaga solat tuan-tuan. Eh? Dan aku telah menunggu dan aku telah menunggu untuk menyambut mereka di telagaku. Eh? Nabi tunggu, nampak nampak ada anggota wudu bercahaya, Nabi panggil, minum. Eh? Ketahuilah beberapa orang akan dihalau daripada telagaku seperti unta yang tersesat. Lalu aku panggil mereka, datang sini, datang sini. Nabi kenal dia. Eh? Tapi malaikat halau. Tak boleh masuk. Tak boleh minum. Tapi Nabi panggil, datang sini, datang sini. Eh? Maka dikatakan kepadaku oleh malaikat. Mereka telah berubah iman mereka setelahmu. Hmm. Eh? Nabi kenal dia masih hidup. Dia hidup dengan Nabi. Nabi kenal dia sebagai seorang yang muslim beriman Tapi dia tidak halau, tak boleh minum Nabi panggil, mari sini, mari sini Tapi malaikat kata Dia telah berubah imannya selepas kewafatanmu Maka Nabi kata, jauhkan, jauhkan Maksudnya Ada di kalangan orang Islam eh, Ataupun orang yang dulunya Islam Tapi dia mengaku umat Nabi Muhammad tapi oleh kerana dia tidak beriman, tak taat pada perintah Nabi, maka dia tak dapat kelebihan dalam telaga kawasan. Eh? Umat Nabi Muhammad ni, termasuklah yang Muslim, yang bukan Muslim, orang kafir ni pun dalam zaman umat Nabi Muhammad. Tapi yang Allah pilih, yang Nabi pilih, yang beriman sahaja. Yang tak beriman, yang kafir tu, dia akan masuklah neraka. Yang tak dapatlah minum, eh, telaga kawasan. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, jadi itulah tentang telaga Kausar dan siapa yang layak untuk duduk minum bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan kita berdoalah kepada Allah Taala, mudah-mudahan kita dapat minum di telaga tersebut, dapat melihat wajah Nabi sallallahu eh? alaihi wasallam, eh, dapat bertemu dengan saudara kita dan minum sepuas-puasnya menghilangkan dahaga yang dahsyat eh? di akhirat kelak. Jadi tuan-tuan Allah Taala sekadar tu saja untuk pagi ini berkaitan dengan telaga kausar. Dan nanti dalam beberapa hadis akan didetailkan golongan-golongan yang menjadi keutamaan yang akan Nabi berikan untuk minum di telaga kausar dan siapa lagi yang akan dihalau oleh Nabi untuk tidak dapat minum. Dan ada peranan-peranan sahabat Nabi Zainal Omar, Osman, Abu Bakar, Zainal Ali eh, Ketika di Telaga Kausar Mereka ada peranan eh, di situ eh. Jadi kita akan kongsikan nanti pada bulan depan Berkaitan dengan tajuk Telaga Al-Kausar ini Jadi kesimpulannya tuan-tuan yang remati Allah Ta'ala peristiwa ini belum lagi berlaku Dan pasti akan berlaku kepada diri kita Maka dalam hidup kita ini Maka buatlah persiapan terbaik Untuk kita mendapat ganjaran-ganjaran kemuliaan Dan keredoan Allah Ta'ala Kemudahan-kemudahan kesenangan nanti di akhirat Dengan cara di dunia yang singkat ini Kita beramal soleh dengan ikhlas bersungguh-sungguh ha? Dan kita berbakti pada masyarakat Dan berbakti pada agama kita Mudah-mudahan semuanya diganjari oleh Allah Ta'ala Dengan ganjaran yang terbaik dan kita akan selamat daripada api neraka Allah Taala insya-Allah. Yang baik itu datang dari Allah Taala salah silap yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Aku li hadza wa astaghfirullahal azim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah al asr. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sekian wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.